Hai, Assalamualaikum. Selamat malam. Selamat datang ke our sesi uh, webinar kita pada hari ini. Okey, hari ini hari Khamis. Dan saya ucapkan terima kasih kepada anda semua sebab saya tahu siang kerja, malam anda cari masa, curi-curi masa kan. Right? Sepatutnya malam ni kita biasa bersama dengan keluarga tapi anda ambil masa untuk berada dekat dalam webinar kita untuk belajar tentang uh, pasaran niaga hadapan. Okey, saya ucapkan terima kasih kepada anda semua. Okey, uh, nama saya Hanisa. Okey, kepada anda yang pernah datang ke uh, webinar kita pada yang lepas, maybe anda dah biasa nampak muka saya lah. So, okey, uh, kepada anda yang baru, yang baru join hari ini ke webinar kita, so nama saya Hanisa. So, saya akan sentiasa ada sepanjang satu jam setengah bersama dengan anda hari ini eh dengan together dengan kita punya speaker iaitu Encik Farhan Kamaluddin. Okey, uh, tajuk kita pada hari ini ialah pengurusan modal dan risiko dalam pasaran niaga hadapan. Okey. Okey. Hai Anissa, okay. hai semua. <laughs> ah, hai. Assalamualaikum Encik Farhan, sihat? Alhamdulillah sihat. <laughs> Boleh teruskan. Okay. <laughs> okay, uh, saya akan terus pada disclaimer uh, which is uh, webinar ini adalah bertujuan untuk pembelajaran sahaja. Okay. Oh, sekejap. Sorry, saya minta maaf. Okay, webinar ini uh, dianjurkan di bawah khas oleh Bursa Malaysia Derivatives dan dikendalikan oleh Live Okay. Ah untuk yang disclaimer webinar ini bertujuan sesi uh, pembelajaran sahaja. Jadi pihak Bursa uh, Malaysia Derivatives ataupun Chain tidak akan bertanggungjawab sekiranya uh, anda mengalami kerugian ketika uh, webinar ini berlangsung. Okey, uh, ini adalah topik uh, webinar kita yang seterusnya adalah merupakan webinar yang terakhir untuk tahun ini iaitu uh, Fibonacci pada 17 Disember 2, uh, 17 Disember 2020 pukul 8.30 malam sehingga pukul 10. Okey dan uh, sekarang saya nak memperkenalkan encik uh, a kita encik Muhammad Farhan Kamaluddin. Beliau merupakan lesen sah pemegang lesen sah wakil pasaran modal CMSRL dari Suruhan Jaya Sekuriti Malaysia untuk pasaran saham dan pasaran niaga hadapan dan derivatif. Beliau mempunyai ber, uh, pengalaman dan pernah berkhidmat di salah satu uh, broker investment bank selama hampir 10 tahun. Lulusan Sarjana Muda Perniagaan Antarabangsa dan Sarjana Pentadbiran Perniagaan Keuangan Mempunyai Diploma Analisis Teknikal oleh UK Society of Technical Analysis UKSTA dan Certified Financial Technician CFTE oleh Amerika Syarikat Beliau juga merupakan Ahli Persatuan Remixer Bumi Putra Pribumi dan Ahli Persatuan Penganalisis Teknikal Malaysia MATA beliau menganjurkan banyak seminar kelas yang berkaitan dengan pasaran saham dan pasaran niaga hadapan dan um, beliau juga mempunyai algoritma uh, trading system dan robotic trading system sendiri untuk memudahkan proses dagangan atau pelaburan lebih mudah dan konsisten untuk produk pasaran niaga hadapan tempatan dan global Okey, tanpa membuang masa lagi, saya persilakan kepada Encik Farhan. Okey, uh, terima kasih Nisa. Uh, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, dan terima kasih kepada Live juga kepada Bursa Malaysia kerana sudi menjemput saya untuk last session untuk this year dengan pihak Bursa. Uh, so, webinar untuk yang versi Bahasa Melayu ni uh, adalah webinar terakhir untuk hari untuk tahun ni lah 2020 tahun yang penuh dengan cabaran yeah. dan dugaan kan uh, so, ha, so penuh yeah, dengan betul. memori Okay yes. so kalau nak tengok uh, bagi anda yang terlepas mungkin anda boleh tengok dekat YouTube ataupun boleh contact live stream untuk tengok uh, apa ni video-video uh, sebelum ni uh, untuk topik-topik yang sebelum ni daripada basic sampai kita boleh kata intermediate lah sebab kita tak spend terlalu banyak masa so dalam satu jam setengah macam tu jadi Uh, mungkin anda boleh dapat sedikitlah info-info ataupun ilmu ataupun input uh, berkaitan dengan Bursa Malaysia derivatif ataupun produk uh, pasaran niaga hadapan ni yang kita panggil futures lah sebab saya rasa uh Ramai yang masih tak tahu lagi uh, futures tu apa Orang mungkin pernah dengar FCPO tu apa eh? uh, FCPO tu Futures Crow uh, Pump Oil So yang the most famous lah Macam paling orang kata paling diketahui ramai dekat Malaysia Cuma yang involve sebenarnya tak terlalu ramai Mungkin uh, ramai yang takut untuk uh, ambil risiko dan sebagainya Jadi tujuan uh, Bursa Malaysia Derivative buat ni dengan anjuran bersama LifeChamp Jadi nak tarik ramai-ramai untuk belajar dan explore benda yang baru ni lah So nanti boleh panjangkan kepada orang lain lah siapa yang berminat kan. Okay, hari ni saya akan cerita tentang pengurusan risiko modal dan risiko sebenarnya. Okay, so, eh. Okay. Okay, so hari ni anda akan mempelajari serba sedikit. so kita tak kata kita belajar in detail. Sebenarnya banyak, terlalu banyak input untuk kita belajar dari segi pengurusan risiko ni. Ramai yang kurang ambil kisah kalau kita cari macam saya banyak survey. Baru-baru ni saya survey lah dekat website ke dekat YouTube untuk belajar tentang bagaimana nak mengurus risiko ataupun modal. Jadi memang kurang uh, bab ni cover so saya dah tak dapat nak explain terlalu detail so, just sentuh uh, di permukaan ataupun surface je lah mana basic macam mana anda nak kira uh, pengurusan risiko macam mana secara asasnya jadi mungkin next year kalau Busa masih nak uh, apa ni mungkin ada orang lain yang boleh mengajar lebih baik ataupun ada input yang lebih details ataupun tajuk yang lebih detail so kita boleh request dengan Busa Michelle lah untuk buat uh, sesi ni yang lebih details lah Ha, so hari ini akan anda anda akan mempelajari macam mana anda nak tetapkan objektif ataupun memahami produk pasaran niaga hadapan ni yang sesuai dengan objektif kita nak trade ataupun berdagang lah. Sebab kadang-kadang kita nak, kita tahu pasal saham, kita tahu pasal futures tapi kita tak tahu apa objektif kita sebenarnya. Kita nak invest ke, kita nak trading ke. So yang mana sesuai dengan kita. Jadi hari ni saya akan sentuh basic berkenaan futures lah ataupun pasaran niaga hadapan. Jadi kedua adalah kita akan sentuh uh, konsep margin uh, Dia dalam futures ni dia ada lain sikit dengan saham dan sebagainya So dia ada konsep margin, leverage Dan elemen-elemen penting lah dalam dagangan ni secara general lah sama ada anda trade saham ke forex dan sebagainya So dalam trading uh, dia ada elemen-elemen penting lah yang kita perlu tahu pecahan dia Okey. yang ketiga adalah penentuan strategi Kemudian cara bagaimana nak menentukan modal bagi uh, Produk pasaran niaga hadapan tersebut Sebab produk pasaran niaga hadapan ni terlalu luas Cuma di Malaysia ni yang Boleh kata yang famous ataupun yang Paling diminati Yang first adalah FCPO lah, crude palm Oil Yang kedua adalah FKLI Index uh, Index Bursa Malaysia punya Futures, uh, jadi yang Sebelumnya ada Gold dan sebagainya mungkin kurang diminati Dan kurang dikenali, jadi Anda nak tahu pasaran apa yang Produk apa yang anda nak uh, apa ni strategi strategi yang macam mana anda nak guna bagi FKLI strategi macam mana nak guna bagi FCPO so mungkin sebab pergerakan leverage semua akan berbeza nah so anda kena tahu objektif anda kena tahu strategi dan sebagainya lah so anda boleh buat direction tu jadi keempat adalah anda perlu memahami pengurusan kerugian ni dan kaedah kawalan yang kita boleh buat secara asasnya jadi mungkin ramai yang join hari ni mungkin yang baru nak belajar baru nak tahu apa itu FCPO dan sebagainya. Ha, jadi uh, saya sentuh basic macam mana anda nak memahami pengurusan kerugian ni. Sebab bila anda dah tahu dia ada leverage dan sebagainya, so anda kena hati-hati. Uh, dalam dagangan ni dua hala dan dia ada leverage. Jadi dua dua faktor ni yang akan menentukan uh, risiko uh, apa ni yang membuatkan risiko untuk pasaran hadapan ni lebih tinggi. Tapi risiko ni kalau kita tak kenal, kita rasa dia Uh, sangat tinggi lah tapi bila anda faham dan anda tahu macam mana nak kawal risiko ni dia akan jadi lebih lebih mudah ataupun lebih senang untuk kita uruskan. Ha, kita tak kata dia tak boleh tak ada risiko kan. Ha, so memang dia akan ada cuma kita boleh relax lah untuk kawal. Okay, kita tahu kita kena stop loss dan sebagainya. Ha, so kita boleh kawal modal kita tu. So yang seterusnya adalah penambahbaikan. Ha, pembelajaran dan analisa ni lah ha, daripada dagangan yang anda buat. Okay so seterusnya memahami produk pasaran ni lah. Ha. Jadi saya terus ke bagaimana nak membangunkan strategi ni lah. Sekejap eh. Okey, jika anda yang baru bermula, so maknanya anda yang mungkin tahu sebelum ni pasal saham, mungkin ada ramai juga klien saya yang saya recommend untuk uh, tengok video ni. So ramai yang baru bermula, macam mana tertanya-tanya macam mana nak memula untuk trade futures ni. Of course anda mula dengan basic, tapi persoalan dia di mana anda nak uh, kita nak berakhir. Maksudnya kita trade kita boleh mula, anytime kita boleh mula Tapi di pengakhiran tu anda nak berhenti tengah jalan ke ataupun Di akhir tu anda untung dengan konsisten Jadi uh, Anda kena betul-betul cari satu strategi yang baik, study betul-betul Dan baru anda mulakan Jadi sebagai contoh jika pelaburan jangka pendek semestinya Anda perlu uh, Tak semestinya anda Dia okey Kalau anda nak tengok Mungkin anda yang ada basic uh, ataupun pernah Membeli saham atau invest kat uh, saham so sama ni dia bersifat lebih panjang sikit jangka panjang sikit so sebab nama pun investing so invest dan melabur jadi dia jangka panjang sikit jadi kalau anda nak trading so saya akan prefer anda trade futures so dia lebih sesuai sebab uh, risiko dia sebab uh, leverage dia dan sebab margin tu uh, so anda perlu tahu apa yang anda nak buat strategi apa yang anda nak guna jadi strategi ni tak semestinya bagi kita pulangan yang besar ataupun uh, berterusan. Jadi anda kena tengok strategi tu dia kena dengan kita punya uh, psikologi, dengan kita punya modal dan sebagainya. So baru kita boleh guna strategi tu dengan baiklah. Dan setiap orang mempunyai strategi yang berbeza-beza. Tak kata kita follow dia punya strategi, kita akan berjaya sebab ada faktor-faktor lain yang macam tadi saya cakap elemen-elemen yang lain akan menentukan kita punya uh, tahap kejayaan kita lah. Jadi strategi dagangan ni ibarat resepi lah. So maknanya kita ada macam-macam resepi. Dia ada pelbagai ramuan. So dalam ramuan ni dia akan membentuk uh, strategi pelaburan ataupun dagangan anda yang lebih baik lah. Uh, so dalam tu dia akan ada, ya dalam trading kita akan ada entry, exit. Macam mana nak trade kan. Maksudnya nak buy, uh, buy limit ke buy stop, uh, stop limit dan stop order kan So jumlah dagangan ah macam bawa ni ah, analisa yang digunakan ada ah teknik analisis sikit ada fundamental sikit jadi anda kena tahu ah, gabungan ah, apa orang kata ah, gabungan semua elemen-elemen ni untuk membentuk satu strategi yang baiklah Okay, so ah ni strategi dagangan ataupun kita panggil trading plan so kita tengok dekat sini kita akan buat free determine ataupun uh, nak kenal pasti macam mana satu setup yang sesuai untuk kita punya uh, apa ni teknik. Uh, macam mana kita nak entry dan sebagainya. So kedua adalah menentukan risiko dagangan. Maknanya anda dah tahu, okay, uh, trade FCPO modal berapa. Uh, so rugi dia boleh rugi satu hari berapa. Nah, uh, per entry berapa kita boleh rugi. Jadi anda dah tahu risiko ni. Anda boleh anda boleh kawal dan anda boleh uh, orang kata anda boleh terima risiko ni dan kita boleh on. So ketiga adalah strategi untuk masuk keluar ataupun entry exit lah dan masuk semula pasaran. Uh, keempat adalah objektif uh, dalam perdagangan. Uh, so objektif ni penting lah sebenarnya. Okay, yang kelima uh, trade closure lah penutupan perdagangan. So maknanya dah close close apa ni uh, account lah. So anda profit kan, anda untung, uh, anda rugi. Uh, so anda kena tengok di akhir nanti. Okey, so seterusnya adalah bagaimana anda nak menentukan objektif dagangan ni So maknanya uh, objektif ni ada matlamat lah. Macam mana kita nak macam tadi saya cakap pengakhiran kita dalam uh, trading lah. So anda nak untung ke, anda nak rugi ke, anda nak stop di tengah jalan ke dan sebagainya. Jadi objektif ni sangat penting pada awalnya. So apa matlamat kita, kita nak dalam trading. Jadi penentuan produk ini sangat penting dalam membantu menentukan objektif dagangan. So dalam objektif ni kita tak boleh set terlalu tinggi, kita tak boleh set terlalu rendah. Dia realistik dan anda boleh buat dengan relax. so tak ada stress nak. Okay, aku target satu hari nak dapat RM1,000 profit. So kita dapat 200 nak jahit lagi 7-800 kita rasa macam susah. So dia terlalu beban. Walaupun modal kita besar tak semestinya anda bagus. so maknanya dalam market ni modal besar ke modal kecil ke kita sama level. siapa yang Dapat follow dengan disiplin Dia lah yang boleh katakan berjaya lah So tak ada kata orang yang modal besar ni Dia akan berjaya Sebab anda kena ambil kira semua part Ataupun elemen dalam dagangan ni Ataupun trading ni Baru anda boleh jadi seorang yang konsisten lah Dan berjaya Jadi dekat sini saya senaraikan macam Apakah produk yang anda nak trade Ataupun anda nak melabur Ataupun nak berdagang Yang kedua sasaran berapa keuntungan yang anda nak jadi ketiga, strategi apa yang sesuai untuk dapatkan aa, sasaran tu. Dan seterusnya adalah bila dan berapa lama anda nak capai sasaran tu. So ni basic soalan ataupun yang anda perlu ada dalam aa, perjalanan anda untuk menjadi seorang trader lah. So bila anda dapat, ok kat sini saya macam aa, terangkan secara ringkas macam mana nak tentukan objektif tu. So, sebab aa, video yang sebelum ni ataupun sesi kelas sebelum ni kita dah cerita tentang benda ni. Macam mana nak tetap objektif dan sebagainya. Jadi... Aa, Okay, so ada peringatan kat bawah tu Selain tu dalam dagangan pasal Negara depan ni kita wajib ada stop loss Sebab kalau saham anda rugi anda nak Simpan long term invest, uh, Investment kan so tak ada Masalah tapi untuk futures anda tak boleh simpan Long term sebab uh, Futures ni dia ada Contract expiry uh, jadi anda Hold lah sampai sekian Date uh, contract expired then anda Kena tutup position juga anda tak tutup broker Akan tutupkan untuk anda so dia Tak ada istilah long term Uh, dia uh, anda tak boleh hold position tu untuk tempoh yang terlalu lama lah melainkan anda tahu strategi anda macam mana jadi anda perlu ada wajib sangat-sangat wajib perlu ada stop loss uh, kerugian jadi anda boleh terima hari-hari boleh cut loss dan sebagainya so anda boleh boleh mulakan dengan uh, dengan baiklah CPO ni Ok, dekat sini saya fokus pada FCPO sebab uh, saya rasa majoriti yang join uh, Malay ataupun Melayu punya session hari ini mungkin background dia Muslim ataupun uh, Melayu ke tak kisahlah, tapi majoriti kalau yang uh, Melayu kita akan tanya produk yang syariah so saya pilih Futures juice uh, crude palm oil ni sebab dia uh, produk Malaysia yang syariah, produk global ada yang boleh dikatakan sama dengan produk FCPO, tapi kita nak Uh, promote produk uh, di bawah Bursa Malaysia Derivatif. Jadi saya mengambil contoh uh, produk Futures Group Palm Oil ni lah. Okay so secara ringkasnya Futures uh, Palm Oil ni uh, adalah physical delivery. Satu kontrak dia adalah 25 metric ton. Uh, minimum tick dia satu tick adalah RM25 dan uh, masa dagangan dia macam ni lah 10.30 sampai 12.30, 2.30 sampai pukul 6 petang saja. Jadi uh, margin yang diperlukan adalah RM4,500. Ha, so anda cukup ada RM4,500 anda dah boleh trade FCPO lah. Ha, kalau saham mungkin modal besar lagi ataupun kecil lagi boleh beli tapi untuk FCPO dia hanya untuk setakat ni hari ni dia masih uh, ditetapkan adalah modal uh, margin yang ditetapkan adalah RM4,500. So nanti kita sentuh buat margin. Okay. So macam tadi saya cakap ni basic untuk objektif. Macam mana anda nak uh, trade ataupun nak buat uh, yang dagangan ataupun trading futures ni sebagai perniagaan adalah dengan uh, saya ambil contoh macam KDC anda nak trade so kadar pergerakan berurata high low untuk satu hari pergerakan FCPO adalah lebih kurang 40 ke 50 mata contoh macam hari ni sideway tapi hari ni dah breakout semalam sideway mungkin dalam 40 ke 50 tick ataupun 50 mata je sehari jadi dalam 40 ke 50 mata anda nak dapat hanya small point eh sebab tu, ini contoh macam mungkin saya boleh terapkan dekat saya sendiri, mungkin orang lain Tak boleh, so depends on masing-masing punya modal, masing-masing punya Psikologi dan masalah untuk trade tu, fokus So dekat sini saya bagi Objektif ringkas, anda nak dapatkan sehari 5 mata je So 5 mata ni bersamaan dengan 125 lah Sorry, betul 125 ringgit Jadi macam mana nak dapat ha, macam ni kat sini saya buat question sikit lah saya macam mana nak dapat uh, sebulan lima angka dengan hanya ambil lima point je sehari ha, uh, so dia ada objektif dia sebab tu Cik, cik Farhan uh, yeah. sekarang slide saya nampak dekat slide pertama betul ke? Eh, kejap ha -ha. eh Oh dia tak gerak eh. Sekejap eh. Nampak tak? Slide pertama eh. Hmm? Betul tak? Dah nampak? Okay, sekarang baru dia bergerak ke slide lain. Okay, sorry, sorry. <laughs> tak perasan. Okey, dah terlajak jauh lah Ok tak apa so kita teruskan dengan uh, objektif dagangan tadi lah Jadi bila kita nak bermula dengan produk yang kita Macam saya, saya pilih produk FCPO So dengan FCPO ni saya target uh, 5 angka sebulan Untuk saya punya profit Dan sebab so, saya nak trade as uh, perniagaan Maknanya saya tak nak berniaga lain Saya nak berniaga trade uh, apa ni uh, Future Scrum Oil ni Saya nak target 5 mata sehari Macam mana saya nak dapat 5 angka tu uh, Jadi strategi dia simple, anda perlu cari 5 mata sehari. Strategi dia macam ni lah, 1 tambah 3 tambah 5. Produk dia adalah CPO, masa yang diambil adalah 3 tahun, so 5 mata sehari. Jadi dalam masa anda akan fikir, 3 tahun lama juga. Tapi cuba anda bayangkan dengan modal RM4,500 ataupun mungkin anda RM10,000 atau RM20,000, anda nak dapat 5, 5 angka profit sebulan, tapi anda nak build ataupun nak bina kekuatan modal Keuntungan 5 angka sebulan tu Anda perlukan 3 tahun Pada saya sangat-sangat Sangat-sangat singkat Sebab 3 tahun ni Tak panjang sebenarnya Kalau anda berniaga kat luar Berniaga dengan modal 10 puluh ribu Saya rasa susah anda nak buat 5 angka sebulan Dengan keadaan macam sekarang Ada covid dan sebagainya Jadi Cuba kita ambil satu uh, Macam ni lah trading Mungkin kita boleh develop Belajar daripada awal So mungkin dalam 3 tahun Anda boleh dapat Apa yang anda nak uh, Dalam trading ni So kat sini kita nak tengok Bagaimana strategi tu dibina jadi uh, ini contoh ringkas uh, sesi yang lepas saya dah terangkan so saya trade 2 lot kontrak uh, FCPO saya ambil 5 mata sehari so darab dengan 20 hari trading day sebulan so saya akan dapat RM5,000 sebulan jadi saya deduct uh, 50% uh, mungkin ada kerugian ataupun ada masa yang saya tak boleh trade dan sebagainya so saya ambil RM2,500 sebulan saya dapat tapi dalam masa 12 bulan saya dapat membina dengan konsisten set, uh, secara totalnya adalah 30000. Jadi bagaimana dengan uh, tahun seterusnya? Jadi tahun seterusnya saya akan gandakanlah dua lot tu jadi empat lot. So anda boleh buat kira-kira ni sendiri. So dekat situ anda nampak macam mana saya nak membina satu strategi yang uh, buatkan saya dapat apa yang objektif saya nak tadi, 5 angka sebulan. Jadi uh, orang kata kita buat road map ataupun uh, apa ni anggaran kita punya perjalanan dalam trading lah. So kita kena kekal konsisten lah untuk dapatkan benda tu. Jangan hari ni target 5 point, esok nak cari 10 point pula ataupun 10 mata lah. User nak cari 20 mata. Ah, so benda tu yang kita kena kontrol. Okay seterusnya mengetahui konsep margin leverage dan pengurusan risiko. Okay so benda ni yang sangat penting dalam trading sebenarnya. Tak kisahlah anda buka dengan mana-mana interview with traders dan sebagainya. So anda akan jumpa benda ni. Jadi orang tanya sebab uh, di Malaysia ni kira baru start macam ramai sifu-sifu kat luar buat kelas dan sebagainya. So apa yang anda perlu tahu adalah dalam kelas dia akan ajar tiga benda ni lah yang utama. Method, mindset dan money management. Tapi anda tahu, anda kena tahu yang mana part yang paling penting ataupun uh, part yang paling orang kata perlu diberi perhatian lebih lah sebab Ramai yang pergi kelas dia ajar, okay, kita ajar teknik intraday, hari-hari untung. Teknik is teknik. Teknik itu adalah trading system ataupun trading setup yang boleh kita katakan dalam 4 method tadi. So berapa pun berat dia? Kalau saya kat sini saya bagi 10%. Sebab anda ada teknik yang pelbagai pun tak semestinya anda boleh untung. Jadi dalam trading apa-apa pun anda trade. Uh, FCPO, anda trade saham dan sebagainya. Anda kena ingat method tu adalah sebahagian kecil saja uh, apa ni elemen ataupun faktor yang menentukan kejayaan anda sebagai seorang trader. Ha, sebab teknik kita tak ada masalah, kita belajar pelbagai, kita tentukan mungkin uh, market uh, during di ring sideway macam mana kita nak trade, uh, mungkin market tengah momentum kita nak trade macam mana. So anda perlu ada method tu. Kita tak kata tak wajib ada, cuma sebahagian kecil saja. Jadi kedua adalah mindset. Nah, mindset ni kita cerita pasal uh, psikologi lah. Ha, psikologi ni 70%. Jadi sebab psikologi ni ada greedy, ada tamak, ada takut dan sebagainya. So yang ni adalah part-part yang paling paling crucial ataupun paling anda perlu beri perhatian. Sebab ramai rasa macam wah ini nak tamak sikit lah, ambil lebih sikit kan. Lepas tu kena pula kat loss kan. Jadi dia akan kacau. Segala-galanya adalah uh, berkaitan emosi ataupun psikologi dalam trading ni. So anda dapat kontrol anda punya emosi ataupun psikologi ha, Insya insyaAllah anda akan boleh berjaya lah dalam market ni. Selain anda ada perlu ada teknik dan money management yang baik lah. So yang ketiga adalah money management. So boleh katakan aa, sebagai pengurusan risiko ataupun modal tadi lah. So macam mana nak anda nak manage modal anda, macam anda meniaga. So anda ada modal sekian, anda beli barang dan sebagainya. So anda perlu allocate aa, risiko dan Bagaimana bagaimana nak tentukan duit ni untuk apa dan sebagainya sama juga dengan futures anda berdagang futures ni trading futures anda boleh allocate okey modal anda 4500 untuk uh, trade satu apa ni satu kontrak uh, so berapa lebihan yang anda perlu ada uh, jika naik macam ni anda untung berapa untuk overnight uh, berapa yang sesuai modalnya untuk yang intraday berapa yang sesuai untuk modal dia uh, so anda kena ready because uh, ramai yang start okey saya tak tahu nak trade swing ke nak trade intraday so saya cakap tetapkan satu matlamat ataupun objektif so anda akan membentuk dari situ strategi yang sesuai untuk dapatkan apa yang kita nak dekat objektif tadi ha, jadi uh, bila money management ni anda dah set okey kita nak trade intraday so modal yang diperlukan minimum 5000 then saya letak 5000 dengan 5000 ni lah kita akan gunakan untuk dapatkan matlamat kita ha, so macam mana pula nak tetapkan 5000 tu sebagai uh, kita punya bullet ataupun uh, peluru lah kita nak berperang ni. Uh, jadi dekat situ kita akan belajar hari ni. Okey, so seterusnya adalah pengurusan risiko dalam dagangan. So kita terus ke pengurusan risiko sebab yang teknik uh, elemen yang pertama yang kedua tadi, uh, kita dah cerita dalam sesi webinar yang lepas. So hari ni kita cerita tentang uh, pengurusan risiko dalam dagangan inilah. Jadi pengurusan risiko ni sebenarnya sangat penting dalam aktiviti dagangan, trading anda Sebab ia adalah punca utama yang ramai gagal sebab uh, elemen ni, salah satu elemen ni lah iaitu money management ataupun risk management Sebab dia tak ada kaedah pengurusan risiko ataupun uh, kewangan yang betul dan dia akan boleh gagal uh, Kita tak cerita yang emosi dan sebagainya, so ini adalah part-part yang penting jugalah dalam uh, trading Okey, seterusnya adalah pengurusan risiko ni dia nak mengetahui dengan tepat berapa banyak modal yang perlu disediakan. Macam tadi saya cakap kalau kita nak swing modal kita mungkin berbeza dengan orang yang nak trade intraday, orang yang nak trade spread. So dia punya teknik dengan itu dia kena sesuaikan dengan modal tu. So anda boleh buat percubaan untuk menilai kerugian. So backtest ni sangat sangat basic. Sebab cuma backtest ke ataupun paper trading dan sebagainya. So anda perlu ada Uh, latihan anda perlu ada back test anda perlu ada uh, nak sebab kita nak test satu kita punya method ataupun teknik tu sesuai dengan uh, produk yang anda nak niagakan tak kisah live CPO ke FKI ke soybean oil dan sebagainya so anda perlu tahu yang dengan modal anda tu anda boleh buat profit dan capai matlamat yang anda nak Ha, jadi dia kena sesuai dengan risiko kita. Ha, sebab Ustaz, ada orang dia boleh tanggung contoh macam saya, saya rasa saya boleh tanggung sehari RM500 untuk rugi untuk setiap entry. Ha, ada orang dia rasa macam eh banyak RM500 mungkin saya perlukan RM200.5 eh. Jadi dia kena cari satu method ataupun teknik yang meminimakan loss dia supaya kalau hit kat loss hit RM200.5 dan uh, teknik tu berjaya dan konsisten. Ha. so benda-benda macam ni anda kena buat paper trade. Tak ada orang boleh bantu anda untuk tentukan dia boleh berjaya ke tak, kita sendiri yang kena buat. Jadi seterusnya dalam dagangan yang ada depan ni dia akan melibatkan margin dan leverage. So dia salah satu dua benda ni sangat berkaitan dalam futures. Jadi anda kena tahu dua benda ni untuk anda lebih berjaya lah dalam trading futures ni. Okay seterusnya kita pergi ke margin. So dalam margin ni uh dalam pasaran hadapan ataupun futures ni, futures trading, kita panggil margin ni adalah sebagai modal sebenarnya. Ha, jadi modal yang macam dalam saham kita letak duit dalam trust account ataupun trust uh, sorry dalam CDS tu, ha, so kita panggil modal. So dalam futures ni ataupun pasaran negara hadapan ni kita panggil je sebagai margin. Ha, jadi margin ni boleh dikatakan modal lah, wajib disediakan untuk trader. So anda nak trade anda kena ada modal. Anda dah buka account siap-siap, so anda letak modal baru anda boleh trade lah. Ha? Okey, so didefinisikan sebagai jumlah minimum untuk tujuan dagangan. Juga membolehkan peniaga memegang kontrak hadapan. So maknanya uh, margin ni nanti kita cerita pasal leverage lah. Ha? Dia tak letak semua modal. Contohnya macam saham anda nak beli saham harga RM1 sebanyak 10000 unit, anda perlukan RM10000. Tapi untuk futures tak anda beli satu kontrak FCPO bernilai 25 tan metrik dengan harga yang mungkin mencecah 80 ribu tapi dengan modal yang anda perlukan macam tadi saya beritahu modal sekarang ni adalah 4 4500 setengah je. So dia sebahagian saja. so kat sini anda tengok dalam 2 ke 15% nilai kontrak tu. So anda tak perlukan nilai kontrak 80 ribu anda nak trade FCPO. jadi so, anda ada 4 ribu anda boleh trade FCPO. jadi so, sama juga dengan FKLI dan produk-produk lain nilai wang cagaran ataupun margin ni adalah sangat kecil relatif dia dengan uh, nilai kontrak yang besar tu. Okey, so kadar margin ni ditetapkan oleh BMD, Bursa uh, Malaysia Derivatif dan clearing house berdasarkan risiko di dia lah. Uh, so market semakin berisiko ataupun volatile dia akan naikkan kadar margin ni. Jadi margin ni tak tetap lah So anda rasa nanti macam 10 tahun lepas anda trade dengan margin modal 2000 je jadi sekarang dah modal RM4,500. so dia tak semestinya. Dia boleh turun, dia boleh naik. Bergantung kepada volatiliti, ha, certain-certain faktor daripada apa ni, ha, oleh exchange lah. yang ni latest punya apa ni, margin untuk FKLI RM4,200. Untuk FCPO adalah rm lah, RM4,500. Uh, so dia bermula pada uh, macam FCPO dia bermula pada 1 bulan 7 Sebelum 1 bulan 7 lebih tinggi sebab market waktu kita start MCO Ataupun PKP hari tu agak volatile So margin tu tinggi tak silap mencecah RM5,000 untuk satu lot Jadi sekarang dah kurang sikit And, Tapi harga pun dah naik jadi uh, boleh kata dia sesuai lah dengan keadaan sekarang Okey, yang tadi kita dah tahu tentang uh, futures, eh, sorry dengan margin So sekarang kita nak tahu leverage Ni secara ringkas lah, sebab uh, webinar sebelum ni kita ada terangkan lebih detail Okey, so leverage ni adalah key ataupun kunci dalam uh, trading futures ni sebab uh, Anda trade futures ni leverage dia sangat tinggi Yang membenarkan anda boleh buat profit Dengan banyak tapi dengan modal yang kecil uh, So secara ringkas ni senang cerita macam tu lah, so anda nak trade Kuantiti yang besar tapi dengan modal yang kecil ha, Jadi dekat situ ada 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 fungsi leverage Jadi leverage ni boleh katakan sebagai double edged sword So maknanya ibarat pedang lah ha, So dia boleh jadi kawan dia boleh jadi lawan ha, Sama ada Dua-dua ha, side lah tak kisah dia boleh jadi kawan kalau anda pandai guna ha, Dia akan jadi kawan yang baik dan bagi anda profit yang banyak Tapi kalau sebaliknya pun sama juga jadi sebab tu orang kata futures ni high risk high reward kan. Ha, so lagi tinggi risiko tu lagi tinggi uh, risiko uh, profit untuk anda apa ni dapat uh, dalam pasaran uh, negara depan. Okay, so basic penggunaan leverage ni tadi saya dah terangkan dengan modal kecil anda boleh dapat nilai yang besar sebab uh, dia ibarat dia macam dalam ni saya contoh uh, saya bagi contoh dengan membeli hartanah Jadi kalau beli property ataupun beli rumah dan sebagainya so anda hanya bayar mungkin 10-20% daripada nilai rumah tu ha, jadi macam tadi anda nak beli produk FCPO tadi satu kontrak bernilai contoh RM85,000 tapi anda hanya bayar anda hanya perlu bayar RM4,500 sahaja ha, so maknanya leverage tu daripada kita akan perolehi daripada situ lah ha, jadi kalau macam beli saham anda beli harga RM1 anda kena bayar RM1 anda beli RM5,000 anda kena bayar RM5,000 jadi dia tak ada leverage, iaitu. dia one to one punya leverage ha. Ha, Beli satu dapat satu ha, Tapi untuk futures tak, anda beli Letak modal RM4,500 anda boleh dapat satu kontrak yang besar ha. So kontrak dagangan hadapan ni ha, biasanya menawarkan 5 kali ke 30 kali Maknanya lagi besar leverage tu Lagi kecil modal, lagi besar nilai kontrak tu ha. So maknanya perbezaan tadi tu yang menentukan ha, hard leverage tu so tak perlu kita tak perlu tak perlu fikir sangat tentang leverage maksudnya FCPO ni berapa leverage dia untuk kita trade ha so kalau tinggi sangat kita tak nak trade ha so pada saya dia taklah terlalu diberi penekanan dari segi uh, apa ni uh, berapa nilai leverage tu cuma kita just nak tahu dia ada fungsi leverage ni berapa nilai dia supaya kita boleh jaga lebih baik modal tu ha. sebab kalau modal lebih kecil tapi profit lebih besar anda boleh dapat contohnya kan Maknanya kalau dia uh, berlaku sebaliknya, anda boleh rugi pun lebih besar. Jadi kita just nak tahu benda tu dan anda boleh ready untuk uh, strategi untuk anda guna lah. Okay, uh, macam tadi sama lah uh, kontrak yang ada depan ni mempunyai leverage yang sangat dimanfaatkan lah. Uh. So maknanya dia alat berkuasa dalam perdagangan apa ni, dagangan futures ni sebenarnya. Ha, uh, so kalau macam orang yang pernah ada background trade forex dan sebagainya selalu dengar perkataan leverage ni. Konsep yang sama Uh, orang kata uh, cuma uh, produk yang berbeza uh, Jadi dua-dua produk ni menawarkan leverage yang sangat tinggi Sebab tu dia high risk punya produk Tapi bila anda dapat control risk tu dengan baik uh, Dia akan memberi anda pulangan yang pun sangat lumayan lah. hmm, uh, Macam tadi sama Ia membolehkan anda mengawal pelaburan yang lebih besar Nilai kontrak yang besar Tapi dengan modal yang kecil okay, uh, Leverage ni kawan atau lawan sebenarnya leverage ni adalah dia ada dua side tadi Misalnya saya cakap double edge sword so dia pedang jadi kebaikan dia dia dapat kawal uh, sejumlah uh, besar nilai kontrak tu tapi dengan modal yang kecil uh, tapi keburukan dia kalau dia terbalik lah maknanya modal anda kecil tapi anda trade kontrak size yang besar jadi dia boleh membuatkan anda over trade Nah, so maknanya ni pak ibu setengah si kuadis 10,000 kita trade banyak sebanyak mungkin kita akan trade dan sebagainya sampai modal tu habis. Sebab modal kecil. Kalau saham ni dia limited sikit jadi anda perlu ah uh, kurang sikitlah anda perlu uh, anda perlu kontrol dia. Uh, seterusnya adalah sangat meningkatkan pulangan ke atas modal. Uh, jadi uh, maknanya dia akan berikan anda return yang cepatlah. Uh, ah dengan ada leverage ni. Ya, kalau saham dia one to one ni sikit lah. Jadi kalau futures ni tak Dia letak RM4,500 nilai nilai kontrak tu besar. So anda boleh dapat 10% tu mungkin within few minutes Untuk saham ni untuk letak modal RM85,000 nak dapat RM8,500 10% tu agak susah Jadi dia sangat-sangat meningkatkan pulangan ke atas modal tu Jadi keburukan dia adalah dia sangat mengandakan kerugian tu lah sebab high risk, high reward. So maknanya lebih tinggi risiko, lebih tinggi profit dan juga boleh lebih tinggi kerugian. So semakin tinggi leverage, semakin efisien penggunaan modal tu lah. Maksudnya anda ada modal yang kecil, jadi anda boleh trade kontrak yang besar. Okay, so profesional tahu menggunakan cara ni sebab dia orang nama pun profesional. Jadi dia orang tahu fungsi ni dapat menggandakan duit uh, dia orang dengan cepat. So anda-anda yang baru belajar ni, kena cepat-cepat cope dengan uh, leverage ni apa dan sebagainya dah biasa so anda perlu cari teknik yang baik lah dan kena jaga baik-baik sebab kerugian ni memang kalau kena memang sangat serius lah ok so drawdown ni mungkin ramai yang kalau background sebelum ni pernah hanya trade saham je anda tak familiar dengan drawdown ni sebab untuk yang trade futures dan sebagainya forex dan sebagainya yang berkaitan produk persaraan negara garapan ni dia akan familiar dengan drawdown ni. So drawdown ni adalah kadar penurunan dari segi modal dia. Ha, semasa anda buat trading, contoh anda mulakan ha, trading ni dengan modal RM10,000. Okay, dalam ni cerita bagi contoh dalam gambar rajah tu saya mula dengan contoh modal RM75,000. So hari ni profit, esok lusa profit, bulan depan profit sampai ke RM100,000. Saya punya peak, saya dah dapat uh, modal uh, sorry dah dapat profit lebih kurang So tiba-tiba trade loss, area re loss, area di loss dan sebagainya. Modal daripada modal campur profit 100,000 tadi turun sampai ke mungkin ada 80,000. So anda tengok dalam baraja tu kan, turun sampai ke 80,000. So yang itu kita akan panggil draw down. So maknanya berapa banyak floating uh, ataupun loss yang kita buat dalam uh, dari segi modal yang tertinggi waktu tu sampai ke modal terendah. Ha, yang itu kita panggil draw down lah. Ha, sebab so, benda ni penting ramai yang tak ambil kisah sebab uh, kita nak tengok keberkesanan kita punya teknik tu dengan strategi kita kena tak sebab bila orang letak terlalu nanti kita akan belajar tentang winning rate dan uh, apa ni risk uh, reward ratio so benda ni sangat berkaitan lah jadi cara kira dia macam tadi saya cakap modal anda, anda tak kisah anda mula dengan anda buat profit every day ataupun every month consistent so anda boleh buat sampai 50,000 ataupun 100,000 tapi bila dia turun anda kena cut loss, kena kat loss dan sebagainya so kita nak tengok berapa banyak dia akan turun so kalau dia tersangat tinggi mungkin modal anda pun boleh habis bila dia sampai balik harga mungkin daripada 50,000 anda profit anda dah buat profit so dia turun balik sampai 10,000 jadi kita tengok ish, very crucial ataupun terlalu bahaya sebab dia boleh turun dengan laju Uh, so maknanya anda kena study balik mana part yang silap dekat money management tadi lah. Jadi drawdown ni biasa diukur dari, dari, segi percentage atau peratusan lah. So berapa persen dia akan turun daripada modal kita yang paling tinggi ke paling rendah. Uh, so kalau lepas tu dia naik balik uh, dan dia tak jadi drawdown balik tapi kalau daripada atas high balik dia turun ke bawah balik, kita akan tengok balik berapa drawdown dia. jadi kadar drawdown yang tinggi menggambarkan kedudukan modal dengan dagangan dia adalah dalam keadaan yang sangat berisiko ha, sebab something wrong somewhere lah because uh, sebab dia punya uh, kedudukan modal dia daripada high tu boleh turun jadi kena hati-hati lah ok uh, risk reward ratio ok yang ni yang tadi saya saya bagi tahu. so dalam kita translate kepada bahasa Melayu dia jadi nisbah risiko dan ganjaran lah so saya boleh kata yang tu paling hampir uh, so dia dikenali sebagai RRR lah Ha, biasa orang panggil risk reward ratio ni RRR sebab ringkas lah. So mana yang trade tahu lah RRR kau berapa. Ha, so dia kita dah biasa dengar so kita dah tahu lah. Jadi dia menunjukkan nisbah risiko kita dengan ganjaran kita. Maknanya Okey, nisbah ni dapat menentukan potensi keuntungan uh, berdasarkan uh, kesanggupan dia untuk ambil risiko tu. Okey, untuk menetapkan uh, nisbah ni anda perlu menetapkan had keuntungan. So maknanya dalam anda nak tahu risk reward ratio anda berapa So anda kena tahu uh, Target profit anda berapa Stop loss anda berapa Jadi dekat sini kita akan bagikan balik Maknanya contohnya uh, Saya beli uh, produk okay, contohnya saya trade FCPO ni sekarang harga 3400 Kat uh, loss point dia ataupun stop loss saya letak 10 mata Di bawah so saya akan rugi 200.5 So jarak take profit saya di atas mungkin dalam 500 So 500 profit jika anda masuk position ah uh, position ataupun posisi tu okey contoh saya beli posisi tu 3400 anda letak take profit ah uh, 3000 Jadi 20 mata anda untung, 10 mata anda rugi. Jadi dekat sini ni sebab dia akan anda dapat bila anda tengok okey ah uh, untung 500 anda akan dapat profit, rugi 250 akan kena kalau dia kena stop loss dululah. Jadi berapakah nilai nisbah anda risiko dan ganjaran ataupun risk reward ratio tadi. so dia anda bagi balik dia akan jadi uh, dua uh, dua nilai dua di atas satu di bawah lah. so maknanya risiko anda dua atas profit anda lima uh, 500 ratus so satu nisbah dua so macam ni lah contoh keadaan dia jadi nisbah ni memberitahu anda berapa besar kemenangan anda kalau anda untung berapa besar kerugian kalau anda rugi. Jadi sebagai contoh apabila nisbah anda satu nisbah satu maknanya kemenangan tu anda perolehi 50% 50% maknanya anda win anda rugi 200 setengah kalau anda profit pun 200 setengah. Ha, so kita panggil nisbah satu nisbah satu lah. Jadi untuk jangka panjang ni dia kita galakkan ha, biar keuntungan anda lebih daripada kerugian. Ha, maknanya kalau anda sanggup rugi 200 2005 biarlah anda ambil profit tu lebih daripada 200 2005 iaitu Mungkin dua kali ganda daripada nilai risiko kita at least supaya kita dapat uh, uh, Lebih profit daripada uh, kerugian tadi Sebagai contoh, jadi secara yang kira yang simple uh, yang mudah adalah jika anda mempunyai risk reward ratio Satu nisbah tiga contohnya, ia ibaratkan anda letak RM1 anda nak untung RM3 so kalau anda nak rugi, rugi lah. jadi macam tu kita nak kira uh, ratio ataupun nisbah tadi jadi nisbah ni tidak beri gambaran tepat bagaimana anda nak uruskan uh, risiko anda tanpa elemen lain iaitu satu benda yang anda kena ada gabungan lain adalah kadar kemenangan atau kita panggil win ratio ataupun win rate di mana uh, kita akan menentukan jika trading setup anda ni mempunyai kadar kemenangan yang rendah ataupun tinggi. so jadi anda letak contohnya saya cakap okay, kita syorkan nilai uh, ganjaran ataupun profit anda dua kali ganda daripada nilai loss. Tapi anda kena tengok juga win rate anda berapa. so berapa banyak anda menang. Okay so win rate kat sini lah kita tengok. Kadar kemenangan ini adalah menunjukkan kemenangan dagangan anda berbanding jumlah dagangan. Maknanya anda trade 100 kali, berapa kali anda menang? So kita panggil win ratio lah. So maknanya anda trade 100 kali. Anda menang 50 kali, kalah 50 kali ataupun loss 50 kali. Jadi kadar kemenangan anda adalah hanyalah 50%. jadi cara kira secara kasar lah. Oleh itu dia dapat mengukur kemampuan dan keupayaan trading setup anda gunakan sama ada ia baik ataupun dia boleh bagi profit atau tak. Sebab kalau anda trade 100 kali, anda rugi 80 kali untung 20 kali. Kita kira secara kasar pun dengan nisbah tadi, anda memang akan rugi lah sebab kadar kemenangan anda sangat rendah. Jadi sebagai contoh jika anda berdagang sebanyak 10 kali lah. Kita ambil yang simple, menang 6 kali daripada 10 maka 4 dagangan lagi kalah. So maknanya Peratusan kemenangan anda adalah 60% Maknanya daripada 10 kali anda trade, 6 kali anda menang Kita panggil uh, 60% lah, so kita just bahagi je <coughs> So seterusnya adalah jika nisbah uh, risiko dan ganjaran anda ni adalah besar Tapi kemenangan uh, Kadar kemenangan tu kecil, maksudnya tadi ratio tadi lah uh, Reward ratio tadi anda besar, anda letak 1 Nisbah 3, maknanya anda rugi 1 tapi anda untung 3 boleh, tapi jika kadar percentage win anda, win ratio anda ni rendah, win sorry, win rate anda ni rendah, dia akan effect dia tak akan bagi anda keuntungan jangka panjang. sebab even anda menang tiga kali ganda daripada nilai kerugian, tapi anda hanya menang uh, dua kali daripada lapan kali trade. so anda of course anda takkan untung. Jadi dia kena that's why dia kena saling melengkapi. So anda kena kira secara asas dia macam mana nak susun benda ni. Bila nak buat back test atau practical dia akan lebih nampak lah. Ok uh, seterusnya size posisi. Kita panggil position sizing lah. Ok sebab uh, dalam uh, saham dia tak ada nilai leverage tadi. Jadi dalam futures ni kita ada leverage. Jadi leverage ni membenarkan sebab contohnya dalam saham kita ada RM10,000, kita boleh beli nilai saham RM10,000 tapi kalau dalam futures kita ada modal RM10,000 saya boleh dapat kontrak uh, intraday hampir sampai 4 lot ataupun 4 kontrak ataupun lebih uh, depends on broker lah, uh, tapi paling minimum anda boleh trade dengan RM10,000, anda boleh trade 2 position, 2 lot uh, jadi size posisi ni penting sebab ramai yang start trade uh, aku ada RM50,000, kita letak RM10,000 uh, tapi 10 lot memanglah satu point kita untung kita untung satu mata saja kita untung dua ratus setengah. Jadi kalau dia naik lima mata anda kira berapa kan So size posisi ni penting supaya dia dapat kontrol kita punya uh, modal. Uh, sebab tu kita mulakan dengan posisi yang kecil uh, dengan satu lot kita trade biar dia grow sampai dua lot dan sebagainya. So baru dia boleh kita nampak the process, learning process untuk kita adapt dengan loss dia dan sebagainya. Jadi size posisi ni merujuk kepada berapa besar size atau uh, ataupun berapa banyak risiko yang Uh, apa ni uh, risiko dagangan anda ia mengambil kira tiga perkara utamalah size account uh, mengikut modal berapa banyak risiko ataupun peratusan yang anda sanggup ambil bagi setiap dagangan tu uh, seterusnya adalah had kerugian ataupun stop loss tadi jadi sebagai contoh kita nak kira kan okey size posisi dia berapa jadi berapa risiko anda nak rugi bagi dengan berapa had anda nak uh, delay petik tu sebab dia dalam translate dalam bahasa Malaysia so macam pening sikit so anda boleh convert balik dalam bahasa bahasa Inggeris so dia dapat uh, terms yang sebenar lah dalam trading ni uh, so jadi jika anda contoh anda nak bermula dengan modal RM10,000 dan anda, sanggup rugi RM500 uh, kan? so maknanya anda ada RM10,000 untuk untuk trade ni FCPO anda nak trade bermula dengan RM10,000 jadi berapa yang anda sanggup rugi bagi setiap sekali yang ada trade. Ha, so saya nak masuk position ni stop loss saya berapa? Ha, so, stop saya saya nak ambil 500 lah. Saya sanggup rugi 500 je. Jadi bagi setiap dagangan tu ataupun trading tu saya cut loss saya 500. Ha, mungkin take profit saya 1000 ataupun 1000 setengah. Jadi bila anda dah tahu berapa hard loss ni, anda boleh masuk dagangan sebanyak 2 ha, dua kontrak ataupun 2 lot lah sebab risiko anda tadi 500 bagi dengan hard rugi tadi uh, had rugi tadi uh, 25 uh, berapa tick lah untuk setiap tu jadi anda dapat uh, 500 bagi dengan 25 uh, sorry uh, berapa yang anda sanggup rugi maksudnya 500 anda sanggup rugi so bagi dengan had rugi tadi uh, dalam bentuk uh, berapa tick maksudnya bagi dengan 25 lah sebab satu tick 25 ringgit jadi anda akan dapat dua jawapan dia so dua lot lah anda boleh masuk dengan modal RM10,000 So kalau anda nak uh, Risiko yang lebih besar Contoh had kerugian anda Anda gandakan lagi ke seribu Jadi dia akan lebih Lebih banyak kontrak anda boleh masuk Sebab anda sanggup tanggung modal uh, Risiko yang tinggi Ataupun uh, Had kerugian tu tinggi Macam saya bagi contoh ni adalah RM500 uh, Untuk uh, Modal RM10,000 Saya sanggup rugi RM500 untuk modal RM10,000 ni Tapi bayangkan kalau anda letak Uh, modal yang saya sanggup rugi adalah seribu ringgit. Jadi secara automatik uh, kontrak tu akan bertambah. Uh, so lebih besar modal tu, lebih besar had kerugian anda, dia akan bertambah kuantiti tu. Jadi uh, anda boleh cuba, angka ni boleh try and error, masukkan berapa kan. Jadi of course kalau anda masukkan nilai yang lebih kecil, anda sanggup rugi RM200. Uh, so RM200 menyebabkan anda kira-kira anda akan dapat dengan RM10,000 tu anda boleh masuk satu lot je. Lebih safe lah, maknanya Dari segi position sizing tu dia dah kira siap-siap Maknanya okay, anda masuk satu lot je Untuk RM10,000 tu orang kata apa lah trade RM10,000 modal Besar tapi trade satu lot je So kita abaikan lah orang yang cakap tu sebab Itu kena dengan kita dan kita dah kira risiko dia Memang kita sanggup rugi 200 Luka 200.5 so kita boleh susun kita punya Strategi ataupun Method Trading setup kita, kita nak cari berapa point 200 ni Agak sederhana, taklah terlalu kecil, tak terlalu besar. So kita boleh trade pun dengan relax. Ha, jadi ada orang dia hardcore sikit mungkin dia letak tinggi ha, kadar risk dia tapi win rate dia mungkin tinggi so dia yakin dengan confident dengan teknik dia bagi winning rate yang terlalu tinggi ha, so dia boleh besarkan lot size dia dengan risiko yang dia lebih besar. Okey, so mengira saiz posisi ni membantu anda konsisten dan berdisiplin dengan dagangan anda. So anda tak perlu terikut-ikut orang macam mana oh, ada RM10,000 trade berapa lot? 3 lot. Uh, padahal kita dah kira-kira aku sanggup rugi RM500, uh, so aku boleh trade 2 lot je. Jadi kita kena disiplin dengan apa yang kita dah set tu. Uh, so itu yang utamalah macam tadi saya cakap uh, elemen kedua yang penting adalah uh, psikologi ataupun kawalan emosi. Jadi anda kena disiplin untuk follow apa yang anda dah rancang. Untuk mendapatkan pengurusan risiko yang betul, anda perlu bertindak sebagai pengurus risiko. So anda kena tahu nak kontrol uh, risk tu, baru anda boleh mulakan trade tu. Ha, so jangan ada modal, ada ilmu sikit basic, anda terus trade je. So susah anda nak, nak apa ni, nak jadi trader yang berjaya lah. So jika anda meletakkan jarak had kerugian yang sangat besar pula, tak semestinya anda sanggup rugi besar, anda akan untung banyak. Ha, so uh, tak semestinya anda letak rugi sikit, anda akan rugi sikit. Ha, jadi dia perlu banyak elemen, anda perlu combine, anda perlu blend so anda perlu buat study dan baru dia boleh dapat synchronize uh, uh, apa ni, kita punya uh, berapa had kerugian sesuai, berapa jangka panjang uh, ikut matlamat yang kita dah set lah. Okay, kadar peratusan kerugian ni juga adalah digalak uh, yang digalakkan untuk anda guna adalah uh, biasanya I advise daripada mana-mana trader, mana-mana sistem even saya guna algo dan robot dan sebagainya. So kita letak set maksimum pun adalah 5%. Maknanya kalau letak uh, 10,000 modal, saya akan set cut loss maksimum adalah 5% daripada uh, apa ni modal yang saya masukkan tadi lah. So jangan lebih daripada 5% sebaik-baiknya sekitar 2 ke 3% tu pun pada saya dah berbaloi. Nah, so, untuk anda bertahan dalam tempoh masa yang panjang, memang pergerakan anda rasa untung tu macam sikit kan perlu ambil masa yang panjang tapi itulah proses dia untuk anda menjadi seorang trader yang berjaya so jangan rushing jangan terlalu kejar uh, nak profit cepat dan banyak ah jadi supaya anda dapat kawal risiko tu sebab bila risiko anda dah kena loss anda dah risiko so dari segi emosi dah koyak dah tak boleh nak kontrol lah. so anda akan trade lagi teruk lah selepas tu jadi bila anda trade dengan relax pada awalnya so insyaAllah anda akan boleh Cope dengan next trade lah. Jadi mana yang lebih penting profit ke risk ke loss? jadi pada saya semua penting cuma kita kena susun ah uh, whichever yang uh, yang sesuai. Maksudnya dia kena balance. Ya dia tak semestinya kita kata uh, profit kita kena concern dekat profit banyak, ah uh, risk kecil kan. Hmm. Tapi tak semestinya. Sometimes dia tak jadi. Kita dah try and error, kita dah buat calculation dan sebagainya. So dia perlu seimbang. Kadang-kadang win rate anda terlalu rendah. Tapi dengan uh, risk reward ratio anda yang tinggi anda still boleh consistent trade uh, profit every trade. Ataupun uh, untuk tempoh masa yang panjang. Lah. Ada satu trading setup yang mungkin uh, win rate dia tinggi. Tapi dia kena ambil nisbah uh, risk reward ratio tadi yang kecil. Satu nisbah satu ataupun satu nisbah dua. Uh, tapi dia still boleh bertahan lama. Uh, jadi anda kena tengok nisbah uh, dua-dua side dengan position sizing untuk anda tentukan mana yang sesuai. Okay, sedikit tips uh, berkenaan pengurusan risiko dan modal. Uh, so tips ni uh, banyak saya dapat daripada uh, experience sendiri daripada kita orang punya team dan sebagainya, kita survey dan sebagainya, kita dapat uh, tips-tips ni just uh, peringatan uh, ataupun panduan untuk anda uruskan risiko dan modal ni. Jadi uh, anda kena ada beberapa trading setup yang sesuai. so dan trading setup ni kena lah sesuai dengan had kerugian yang kita tetapkan untuk kita sendiri. Jangan orang punya sanggup rugi RM500, kita cakap kita punya trading plan, kita follow dia. Sebab ada orang sanggup rugi RM500, tapi ada orang tak sanggup rugi RM500, dia sanggup rugi RM200 macam saya cerita tadi. So, dia perlu mulakan dengan apa yang dia nak, apa yang dia rasa. So, baru dia bentukkan macam tadi, kita susun balik objektif macam mana, so berapa. Sebab bila kita trading ni dia banyak melibatkan emosi sebenarnya sebab bila kita trade saya nak 5 mata sehari, 5 point sehari. Pakai hari ni naik 80 point kita nak ambil 5 point je sehari. Apa ah kan. So kita tak nak ada emosi tu yang mengganggu. Memang sangat susah tapi anda boleh cuba untuk kontrol dengan disiplin pada uh, setup tu lah So macam pagi masuk dah dapat 5 mata. so petang tutup lah kita tak tengok. Esok kita sambung lagi. Sebab kita dah set kita punya trading strategy dan kita punya apa ni uh, plan. so berapa lot dan sebagainya kita akan follow Jadi pastikan trading setup kita wajib ada stop loss lah. Uh, so benda-benda ni semua memang saya rasa semua faham cuma nak buat stop loss tu mungkin agak susah. So satu cara memang bila anda trade anda perlu ada stop loss lah. Anda kena letak kalau baru-baru ni anda letak je. so orang kata makan stop loss nanti dia naik balik nanti dia reverse balik. Uh, so Abaikan dulu sebab tu anda kena buat paper trade, anda biasakan dengan trading setup anda so anda kena part uh, Tune dia uh, Sesuai kita letak dulu, uh, sesuai kita letak jarak sekian-sekian untuk stop loss kita dan sebagainya uh, Sebab market berbeza, so anda trade FCPO mungkin berbeza dengan FKLI Mungkin FKLI lebih slow sikit uh, dan sebagainya, so anda kena tahu dan faham Behaviour market, pergerakan dia dan sebagainya jadi macam tadi saya cakap jangan gunakan high kerugian tu lebih daripada 5% lah. 5% ni cuma maksimum lah pada saya pun dah terlalu banyak sebab futures ni kita akan trade dia banyak kali ataupun dengan kadar yang cepat dan banyak. Jadi bila anda kena 5%, 5%, 5% cut loss kalau straight 3 kali loss pun kita rasa macam dah give up untuk trade. Jadi jangan letak terlalu tinggi. Cuba cari yang trading setup yang bagi kita risk dia agak rendah tapi dia punya win rate tu agak konsisten tak? tak banyak tak apa tapi at least 50% and above lah. Ha. Ha, kalau dapat lah. Okay so boleh belajar guna kaedah money management lain. Ha, so macam sebelum ni uh, Mr. David Low uh, dia punya ex ex boss saya dekat uh, satu broker jadi dia dia banyak gunakan RJ trading system so anda boleh study lah google RJ uh, trading system macam saya Uh, guna guna uh, guna robotic training system kita guna Monte Carlo punya model uh, so dia kira kita punya kemampuan untuk rugi dan sebagainya so banyak dekat luar yang model-model uh, yang ada kita boleh guna untuk uh, study kita punya kita punya apa ni uh, reward tu macam mana kita nak dapatkan dengan keadaan yang baik lah ikut market. so tak semestinya semua boleh pakai yang sama satu ni sebuah dua, win rate sekian-sekian, tak semestinya. So kita kena buat backtest dan sebagainya. So kita perlukan training system yang lain ataupun money management punya model yang lain untuk kita test. jadi seterusnya adalah anda boleh gunakan kaedah yang memberikan keuntungan yang lebih baik lah. Maksudnya bila anda nak Maksudnya bila anda nak entry tu, anda tengok okay, kita follow trend tu lebih selamat daripada kita lawan trend contohnya. So jadi bila follow trend kita cuba dapatkan profit uh, yang lebih dan bila lawan trend tu kita cuba uh, sekat kita punya apa ni uh, kerugian tu dengan dengan sangat-sangat minimum lah. Uh, so rasanya itu saja untuk setakat ni. Uh, saya serah balik kepada Anissa untuk sesi Q&A. Okay, terima kasih Cik Farhan. Ini sebab atas pengusian pada uh, malam ni. Uh, okay, sekejap ya. Okey, se uh, sekiranya anda Mempunyai soalan yang nak tanya kepada Encik Farhan boleh tulis uh, soalan anda Dekat dalam ruangan uh, question box Jadi saya akan baca soalan anda Dan uh, Encik Farhan akan jawab soalan anda tersebut okay, Kita mulakan kepada soalan yang pertama okay, uh, Berapa modal yang sesuai untuk uh, future FKLI dan stop loss berapa poin Dan untuk amit uh, profit berapa poin Okay untuk FKLI eh. Uh, FKLI ni saya sebab saya tak trade FKLI so saya kurang kurang ni lah kita kurang buat apa ni study untuk FKLI jadi kalau saya punya suggestion untuk FKLI dia macam tadi saya cakap uh, kita tentukan dulu uh, cara kita nak trade sama ada kita nak overnight ataupun uh, intraday so minimum modal tadi saya letak dalam 4200 untuk sekarang punya margin so untuk intraday normally kalau saya lah uh, personally saya akan letak uh, 5000 ataupun lebih uh, so 5000 is minimum lah sebab bila kita letak 5000 saya ada extra 800 ringgit saja untuk saya trade uh, so bila anda tetapkan contohnya FKL ini satu point adalah 50 ringgit jadi kalau anda tetapkan 10 point dah 500 so dia depends pada berapa modal yang kita sanggup rugi macam tadi saya cakap kalau anda letak rugi contohnya 200 setengah Ataupun uh, 300, so anda akan rugi 6 point saja untuk intraday So bila 6 point anda hit uh, cut loss first trade So anda dah rugi 200.5 Untuk hit 800 balance yang anda ada tu Sangat-sangat uh, sedikit je, so kena 4 kali straight anda boleh habis terus modal anda boleh stop trade, anda tak boleh trade lah Jadi saya cadangkan uh, stop loss kita memang untuk FKLI ni Lebih daripada 5 kalau intraday lah So sekitar 10 ke 5 ke 10 mata. Tapi uh, modal yang diperlukan saya suggest uh, minimum dalam 6000 ke 10000 lah untuk satu lot. Ah uh, tu kalau betul-betul nak betul-betul safe. Uh, nak safe lah. Sebab kalau kita hardcore sikit, kita boleh pakai rate intraday, margin intraday. So kita boleh trade dengan modal yang mungkin separuh half daripada 4200 yang ditetapkan oleh broker ataupun uh, BMD. Jadi anda ada extra buffer banyaklah. Cuma kalau yang tak gunakan Facility intraday punya margin So anda guna 4200S Anda punya modal So anda perlukan Sekurang-kurangnya 6,000 ke 10,000 lah Untuk satu lot FKLI Nah sama juga dengan FCPO sebenarnya Tak jauh beza sebab pergerakan tu Hampir sama cuma FKLI ni lebih perlahan Dan anda biasanya FKLI ni saya punya view Is more to kita kena overnight lah So pergerakan tu akan lebih besar sikit. Uh, tapi kalau anda rasa risiko anda nak kecilkan, anda boleh ambil intraday lah. Okay, okay. Uh, soalan yang seterusnya. Uh, bilakah bulan uh, kontrak yang sesuai digunakan? Contoh dalam bulan Januari tahun 2021 next year. Dan kontrak bulan, uh, sebab dia tanya kontrak bulan dagangan uh, yang mana yang sesuai? Uh, kontrak dengan maksudnya untuk kontrak tadi semula soalan ni uh, bulan kontrak mana yang sesuai digunakan kontrak uh, dengan ha. untuk FCPO eh saya rasa FKL, ya sebab eh? dia, uh, sebab so, dia tak, tak semua FCPO ataupun FKLI <laughs> okey uh, sebab kalau ikutkan dari segi kontrak ni sebab futures ni sebenarnya banyak kontrak so kita nak tengok produk apa yang anda trade ok contoh macam FKLI ada ok kita FKLI kita akan trade spot month iaitu bulan sekarang ni bulan Disember lah jadi dia ada bulan Disember dia ada bulan Januari dia ada bulan Februari so sorry a uh, Disember dan Januari contohnya jadi trade yang sesuai adalah trade bulan Januari lah untuk FKLI tapi untuk FCPO uh, bulan yang sesuai adalah 3 bulan ke hadapan jadi anda nak trade, anda trade yang 3 bulan akan datang So macam sekarang Disember, uh, januari, februari lah yang kontrak yang aktif Dan kontrak yang sesuai untuk trade uh, Trading lah maksudnya uh, Secara intraday ataupun uh, Kalau anda nak buat fast trade Sebab bila anda ambil bulan yang tak aktif Pergerakan dia akan slow sebab volume dia agak low dan uh, Kurang lah orang trade Jadi kecairan tu kurang uh, So anda kena ambil bulan-bulan yang aktif Jadi macam FKLI tadi saya ulang semula Uh, di FKLI ni index punya komoditi, uh, atau eh sorry uh, derivative jadi uh, bila index ni dia aktif spot month bulan semasa uh, bulan tersebut lah jadi anda perlu trade bulan tu supaya dia lebih aktif cuma dah hujung-hujung bulan anda boleh trade bulan uh, satu bulan ke hadapan uh, so macam contoh dah masuk 10 hari terakhir untuk bulan Disember anda boleh trade bulan satu punya bulan Januari tahun depan uh, tapi untuk FCPO anda trade 3 bulan akan datang so maknanya bulan yang tu akan aktif, contohnya Februari. Ha, Februari akan aktif. So nanti uh, anda boleh trade 4th uh, month uh, ataupun bulan keempat akan datang cuma dari segi volume tu biasanya dari dekat-dekat dengan tempo maturity date tu dia akan lebih aktif lah sebab ramai yang akan berpindah bulan tu ke bulan seterusnya position dari bulan semasa ke bulan seterusnya uh. Okay, uh... okay berapa uh, banyak duit yang nak kena spare uh, untuk kita simpan kalau kita invest uh, untuk RM5,000, RM20,000 uh, berapa duit yang kita kena simpan, uh, spare kan? Berapa duit? Maksudnya spare dari segi apa tu? Sebab <laughs> kurang clear. Uh, okay. Uh, duit spare untuk kita simpan kalau kita invest untuk uh, ni uh, apa nilai RM5,000, RM20,000, RM10,000 Spare money hmm. Kalau spare money eh, kalau Kita kata kalau macam saham ni kita panggil reserve lah Capital sebab kita macam ada standby dekat luar duit yang uh, Berapa kita kena uh, apa ni In case emergency kita nak top up lah hmm. Tapi untuk <coughs> saya lah Saya punya pendapat adalah Berapa yang anda nak trade anda just letak dalam tu So pada saya Kalau anda tak boleh nak control sekali pun uh, Kita boleh letak partially maksudnya Contoh saya ada modal RM10,000 secara total ni eh, anda nak trade tapi anda rasa macam letak RM10,000 ni macam habis terus nanti habis lah kan. So agak risiko anda boleh keluarkan half dulu. So maknanya anda dalam trading journal kalau anda trading journal anda perlu ada trading journal. So dalam trading journal anda ada letak RM10,000 as anda punya uh, equity ataupun modal. So cuma dalam secara virtual ya maksudnya 4000 mungkin anda asingkan lah dekat luar so in case kalau dah habis dekat 6000 tu so anda top up lagi 4000 ke lagi 1000 1000 ke supaya dia boleh uh, bantu sikit lah uh, recover balik uh, sebab kalau kita letak ngam-ngam contohnya 6000 so anda tak ada buffer dekat luar mungkin 4000 ataupun lebih jadi dia bila anda lost first trade tu first few trade tu dia akan kacau emosi dan kacau kita nak recover balik. Sometimes sebab dalam trading ni kita tahu kita ada drawdown. Drawdown ni kadang-kadang contohnya kita dah tahu win rate contohnya lah eh. So dalam 10 kali anda trade anda akan jumpa mungkin uh, total 8 kali anda untung, 2 kali anda rugi. Tapi bila anda start trade mungkin anda akan jumpa 2 rugi yang pertama. Uh, so bila 2 rugi yang pertama ni modal anda dah habis pada uh, trade yang ketiga tu kita dah start profit tapi kita tak ada modal pula time tu. Nah, so kita tak boleh nak recover balik. Jadi kita kena ada modal secukupnya. Maknanya kalau anda dah set FCPU anda nak cut loss RM200 ataupun RM250 lah untuk 10 point. Jadi bila anda kata anda nak rugi RM250 ataupun 10 mata jadi anda kena standby uh, cut loss tu mungkin straight loss tu mungkin dalam 5 ataupun 10. Maksudnya RM2,500 ataupun lebih lah Jadi sebab kita tak tahu kita trade tu kita akan jumpa loss dulu ke ataupun aa, untung dulu aa, Sebab dalam analisa kita yang backtest dan sebagainya kita akan tengok 100 trade sebelum ni kan macam mana signal ni boleh bagi kita profit dan sebagainya Kita tak tahu bila signal tu yang bagi kita profit aa, Jadi kita kena bersedia untuk yang loss tu lah dulu aa, So bila kita sedia untuk loss, aa, kita boleh sediakan modal untuk cover loss tu dulu. So untuk sebelum kita jumpa yang profit kemudian lah. Okay. So uh, then the soalan seterusnya, kalau tak simpan untuk overnight uh, margin requirement tu still lagi sama atau dia akan jadi lebih rendah? Uh, okay untuk pengetahuan anda, so sepanjang kalau based on saya punya broker biasanya kita akan bagi special facility untuk kita panggil intraday ataupun day trade punya margin so maknanya uh, setiap broker ada facility-facility tertentu lah dan biasanya semua broker ni akan tawarkan intraday punya margin maknanya kalau contoh macam anda trade FCPO margin sekarang adalah rm jadi uh, broker akan menawarkan macam discount untuk margin tu maknanya dengan day trade dekat broker A ni anda akan dapat uh, 50% less margin. So maknanya dengan 2250 anda boleh trade satu lot untuk tapi dengan syarat intraday sajalah. Uh, so ada mungkin 75% ataupun less daripada 50%. So kena tengok broker mana yang anda buka account tu. Uh, apa syarat-syarat dia, apa berapa banyak uh, less ataupun pengurangan yang dia bagi untuk anda trade intraday. So overnight memang wajib RM4,000 setengah ke atas lah, mana-mana broker Cuma yang intraday ni dia berbezi-bezi sikit ha, Ada broker dia bagi 50%, ada bagi 75%, ada yang bagi less than 50% Untuk intraday saja, So anda tak perlu modal sebab tu ramai yang Suka trade intraday dan ha, sebab modal dia lebih kecil Okay, uh, ni soalan yang selalu uh, kalau kita Apa kalau macam uh, tuan Farhan uh, cerita tentang FCO SP uh, FK, S, uh, FCPO. Okey, okay, soalan ni selalu orang akan tanya, itu uh, FCPO ni patuh syariah atau tak? Uh, macam tu. Oh. Okey. Itulah uh, <laughs> so saya tengok mana-mana webinar pun uh, berkenaan FCPO ataupun futures ni, Dia orang akan tanya soalan yang sama. Hmm. So secara ringkas dia macam ni, uh, based on uh, Majlis Fatwa memang bagi tahu dia adalah harus ataupun bila harus ni dia patuh syariahlah. So dia tak kata haram dan dia tak kata halal. So dia tengah-tengah boleh kata harus. Jadi harus ni kita boleh consider dia sebagai syariah. Ni uh, panel penasihat yang latest pun saya tak ingat 2000 berapa. So yang latest dia bagi tahu memang status takkan ni untuk FCPO dia patut syariah. Okey, satu satu yang uh, menarik perhatian uh. So pada saya info yang macam sebab dia orang kata FKLI tak tak syariah. Sebab FKLI ni tak syariah because of Uh, FKLI ni based on index. Jadi indeks kita ni di di apa ni uh, diukur oleh 30 counter benchmark. Kita panggil benchmark counter dekat FKLI ni uh, dekat FBM KLCI ni 30 counter. 30 counter tu mengandungi saham-saham yang Maybank, Public Bank. so bank-bank ni tak syariah. Jadi dia tak patut syariah lah. So maknanya indeks kita tu tak patut syariah. So FKLI tu produk futures uh, Kuala Lumpur index tu FKLI tak patut syariah lah. Sebab disebabkan uh, dia mengandungi adalah ataupun uh, dia melibatkan saham-saham yang dalam list 30 counter yang benchmark index tu adalah counter-counter yang tak syariah. Tapi untuk FCPO ni dia adalah produk yang syariah iaitu kita jual uh, minyak sawit mentah. So produk yang halal uh, jadi dia tak ada di isu kat situ sebab dari segi delivery basis, dari segi pembayaran margin dan sebagainya uh, so tak ada masalah. Jadi bila kita baca balik memorandum tu anda boleh cari dekat SC punya website dia ada majlis fatwa ada keluarkan satu memorandum berkenaan uh, penentuan penetapan uh, status syariah untuk FCPO ni ha uh, so kita ikutlah majlis fatwa kan sebab dia yang lebih pandai ataupun expert dalam penentuan syariah ni Okay, okay. Uh, soalan seterusnya uh, kenapa margin untuk FCPO selalu berubah-ubah berubah Kadang-kadang tinggi, kadang-kadang rendah Jadi apa faktor yang menyebabkan keadaan ini berlaku Macam mana? Sorry uh, uh, Margin untuk FCPO selalu macam berubah-ubah Sekejap ha. tinggi, sekejap rendah Jadi apa faktor dia Okay uh, tadi saya dah terangkan dalam slide sebelum ni Okay dia salah satu faktor macam tadi saya cakap Haa uh, satu, dari segi uh, nilai produk tu sendiri Sebab dia takkan boleh terlalu jauh, leverage dia takkan boleh terlalu tinggi Sebab dia ada certain leverage yang mungkin susah nak control uh, Ataupun mana-mana produk sebenarnya, maknanya dengan 4000 setengah, sebab kita tengok nilai sekarang uh, CPO mungkin uh, third month, uh, hari ini mungkin closing dalam 3405 kalau tak silap uh, Darab dengan RM25, so nilai kontrak dia hampir RM80,000 Jadi anda hanya perlukan 4000 setengah. Bayangkan uh, FCPO ni pergi ke RM4,000 harga dia. So RM4,000 darab dengan RM25, uh, sorry darab, darab dengan 25 ringgit, uh, so anda akan dapat lebih banyak lah. So kontrak tu akan lebih besar. Jadi secara relatifnya margin tu dia akan tetapkan berkadar langsung dengan nilai produk uh, nilai produk tu sendiri. Satu, lagi satu uh, faktor yang kedua yang saya perasan adalah yang jelas adalah dari segi volatility lah. Uh, so bila market terlalu volatile maknanya satu hari up and down dia boleh naik 80 poin 100 poin every day biasanya bursa akan uh, naikkan margin tu supaya ia selamat bagi pihak broker dan pihak kita sendirilah sebagai trader mungkin uh, modal tu kita perlukan lebih besar sikit uh, sebab uh, bila dia volatile jadi margin kita kalau kita letak terlalu kecil So dia akan merisikokan, merisikokan kita punya uh, modal lah sebab contohnya hari ni, uh, contohnya awal PKP hari tu uh, bulan 3 macam tu, bulan March uh, So kita nampak market tiba-tiba boleh gap down mungkin 50 point So orang yang letak margin yang terlalu kecil waktu tu dia akan, uh, kata makan margin lah ataupun dia akan uh, float kita punya margin tu banyak, jadi risiko untuk klien tu rugi dan broker tu pun akan tinggi. Jadi bursa akan naikkan kadar margin tu. Ha, sebagai contoh cuti banyak dan sebagainya pun biasanya pun dia akan jadi margin tu berubah juga. Maksudnya contohnya kita ada cuti raya bersambung-sambung cuti kan daripada Ahad Isnin Selasa contohnya kan. Ah so biasanya kadang-kadang ada certain time tu dia akan naikkan untuk waktu tu je. Ha, mungkin cuti panjang ke sebab dia tak nak ada yang hold position sebelum tu. Dia during uh, holiday ataupun cuti tu dia akan ada gap yang terlalu jauh beza. Ha, uh, jadi dekat situ kita nampak risiko dia tinggi kan. Jadi dekat situ lah uh, fungsi uh, exchange tadi untuk tetapkan uh, kadar margin yang berbeza-beza. Hmm. Okay. Uh, soalan seterusnya, sepanjang uh, Cik uh, Farhan punya uh, career dalam experience ni, berapa besar cut loss yang Cik Farhan pernah jumpa? berapa besar eh berapa besar tu kalau saya personally uh, depend juga nak kata besar dari segi kuantiti ke dari segi uh, uh, apa ni unit sebab uh, dia soalan besar ni general sebab okey contohnya macam saya trade 5 lot contohnya 5 contract so bila kalau kalau saya 5 uh, apa ni 20 point So 20 point kali dengan 5 kontrak adalah 100 point. So pada saya 2000 setengah tu sekali cut loss adalah nilai yang besar lah. Tapi ada orang mungkin dia trade amount dia besar 100 ribu contohnya. Dia trade mungkin 10 lot. So 2000 setengah is nothing lah. Bukan nothing lah maksudnya kecil lah. Secara relatif kan. So kita tengok pada posisi tu. Sebab ada klien yang experience saya ada klien juga yang pernah loss hampir keseluruhan modal dia pun ada sebab ada yang kena margin call top up lagi second margin call top up lagi ha, so accumulate lah so dia akan jadi lebih besar sebab tu saya cakap perlu ada stop loss tu sebab uh, FCPO tak masam saham kita boleh hold position uh, kita boleh hold saham tu sampai bila-bila selagi syarikat tu ada kita boleh hold lah saham tu kan tapi untuk futures tak boleh sebab bila sampai maturity date kita tak close position broker akan close kan berapa yang rugi rugilah dia akan tolak daripada akaun kita Ah, uh, so kita kena realize rugi tu jadi anda kena tengoklah dekat mana dia punya apa ni risiko yang anda nak tanggung tu lah. Uh. Okay, uh, ada soalan yang uh, saya rasa dia ni uh, uh lagi baru untuk uh, audience yang bertanya ni. Dia minta untuk bezakan dengan trade uh, stock di BSKL untuk perlu tengok teknik kecat uh, macam stock market juga ke untuk FCPO ni? Okay, uh, personally ya, saya punya view lah dekat uh, apa ni, dekat pasaran, dua-dua pasaran lah kita panggil stock market ni saham lah pasaran saham dengan pasaran futures ni uh, benda yang simple, okay contohnya uh, pasaran saham ni kita lebih buat, sebab saham ni biasa orang kata investing ataupun invest ataupun melabur saham sebab melabur ni dalam dalam term melabur tu sendiri uh, sebenarnya adalah memerlukan masa, jadi dia adalah satu medium ataupun satu produk yang memerlukan masa untuk kita beli. Okey, dari segi penggunaan teknik analisis mana yang okey, mana tak okey itu sebenarnya dia kalau saya saya cakap uh, untuk Malaysia punya market sebenarnya dua-dua boleh pakai. Ah uh, teknik analisis boleh digunakan di pasaran saham ah uh, BSKL ataupun di pasaran futures itu sendiri sebab dan dari segi kebolehgunaan tu adalah saya rasa lebih kepada futures. Uh, sebab Futures ni uh, untuk saham di Malaysia ni uh, Kita boleh kata masih uh, Dimanipulasi ataupun dipegang oleh Certain-certain certain fund yang besar So market kita ni masih boleh dikawal Oleh big fund uh, Jadi uh, TA boleh digunakan Technical analysis boleh digunakan Cuma uh, dia lebih mesra technical dekat futures Sebab futures ni Dia adalah forced by demand and supply So macam technical tu lebih sesuai Di apply dekat uh, futures ni lah jadi sebab kadang-kadang uh, saham kita tengok okey ada certain saham yang tak ada volume contohnya kita tak boleh tengok 5 minit dia sebab 5 minit dia akan berterabur tapi bila hmm. kita guna dekat uh, futures uh, so tak ada masalah 5 minit 1 minit pun kita boleh trade sebab saham tu dia uh, sorry futures tu dia akan ada pergerakan lah sebab volume dia dan uh, liquidity dia uh, so pada saya untuk futures dia lebih mesra teknikal kalau abad tanya saya lah so untuk saham kita boleh guna teknikal cuma ada certain-certain certain saham yang kita panggil trading stock tu ataupun trading saham uh, Trading yang bergerak secara volatile ataupun laju tu kan kita boleh tengok untuk trading lah Selebihnya saham ni lebih pada invest lah so kita pegang untuk satu tempoh masa yang panjang sikit okay. uh, Soalan yang seterusnya kalau uh, jadi uh, full time trader uh, okay. Kena bayar cukai tak? Uh. Ha, okay. Soalan ni nak jawab macam ni. Eh? Sebab okay, full time trader ni sebenarnya kalau anda trader uh, untuk uh, pasaran niaga hadapan atau futures ni dia ada kita panggil satu satu skim. Boleh kata satu skim ataupun uh, kita panggil sebab dia berlesen juga. Kita panggil local, uh, local participant. Uh, local participant ni adalah full time trader yang berdaftar dengan bursa dan AC. Uh, dia adalah full time trader dia akan ada kelebihan khas dia sebab seperti mungkin kadar brokerage dia sangat rendah dan dia hanya fokus pada trading saja uh, especially futures lah sebab uh, bila dia berdaftar macam ni dia dikenakan cukai Okey, tapi kalau yang tak berdaftar maksudnya anda tradi anda buka akaun dekat mana-mana broker uh, Buka akaun trading futures Anda masukkan modal, anda trade mungkin modal daripada 20,000 jadi 100,000 So anda konsisten trade, uh, so trading uh, Profit daripada trading anda tu tak dikenakan cukai lah uh, Sebab mana-mana uh, trading saham pun kalau anda profit daripada saham pun Anda tak dikenakan cukai, so tak ada masalah anda boleh Buat profit lah that's why satu kelebihan lagi lah Kita kata boleh kata Sebab kalau anda berniaga buka bisnes anda kena cukai kan So anda boleh trade lah Untuk elak, bukan elak daripada cukai Sebab anda tak dikenakan cukai jadi Anda tak boleh elak pun uh, So satu kelebihan jugalah untuk Trading Dekat busa Malaysia Okay uh, Overnight dan intraday ada perbezaan atau tak Kalau macam broker dia ada ambil Uh, extra charges tak untuk dia uh, kepada ok uh, dari segi kadar rate eh. uh, rate ni sebenarnya fleksibel ditetapkan oleh broker tu sendiri ataupun demizer ataupun dealer tu sendiri biasanya boleh kata broker lah sebab Bursa tak tetapkan uh, berapa uh, kadar broker ratio jadi biasanya broker akan tetapkan so dia bergantung kepada broker kebiasaannya harga sorry rate untuk Kadar untuk uh, intraday ni biasanya lebih murah ha, Sebab anda tak perlu hold position Jadi uh, Kadar rate untuk intraday lebih rendah daripada overnight biasanya Tapi ada yang mungkin special request anda boleh request dengan broker anda untuk dapatkan uh, Flat rate ha, Anda mungkin kata nak intraday dengan overnight saya sama sebab saya trade dua-dua keadaan Saya trade intraday kadang-kadang overnight, kadang, kadang intraday ataupun ada dua Position yang anda satu overnight, satu intraday ha, So anda boleh request dengan broker untuk bagi dia flat lah ataupun mungkin kalau lebih pun tak banyak so kadar rate ni biasanya senang cerita berbeza lah antara intraday dengan overnight dan biasanya intraday ni lebih rendah dan overnight lebih tinggi sikit so hmm. kalau anda nak special request tu anda kena request dengan broker lah tengok macam mana boleh bagi kita. ada certain broker memang dia just fit dia punya gap tu Okay soalan seterusnya Macam mana nak order dalam futures Order eh Alamak order ni sebab kita tak Bagi anda yang baru join So anda belum ada account futures Anda tak boleh nampak order tu lah Sebab anda hmm. perlu buka account futures Anda perlu uh, ada platform Dan baru kita boleh ajar macam mana nak guna Order untuk dalam futures Sebab dia ada buy stop, stop order, stop limit Order dan sebagainya So dia ada banyak kaedah-kaedah uh, order dalam futures Berbanding saham lah. So anda kena buka akaun, anda boleh refer dengan broker anda ataupun Malaysian anda. Okey, uh, ni saya rasa soalan yang terakhir eh. Okey, uh, maybe boleh tak tu macam tuan Farhan uh, share sikit sebab ada participant dia tanya boleh share tak tentang trading system apa Monte Carlo yang tadi puan uh, tuan Farhan uh, se apa sebut tadi? Sekejap uh, eh. Ke tak boleh ke PNC. Uh, Monte Carlo ni sebenarnya satu trading system dia bukan trading system lah dia just uh, satu model anda boleh kaji dekat luar lah anda boleh google anda boleh tengok sebenarnya dia ada melibatkan calculation. Dia calculation yang melibatkan uh, dia bukan macam algorithm tapi bukan algorithm lah dia matematik uh, so dia mengira kadar risiko anda boleh rugi seberapa banyak bila anda run trading anda. So uh, contoh macam anda set Okay anda nak rugi berapa dengan modal berapa kadar win uh, win ratio anda berapa so dia akan calculate ha, mungkin 1000 trade anda akan loss tak duit tu anda akan rugi tak modal anda so dalam 2000 trade anda akan rugi ke tak modal anda dengan market yang macam tu so dia akan calculate data previous data jadi dekat situ kita boleh nampak ah uh, keberkesanan kita punya trading system tu uh, so monte carlo is a uh, matematik punya model untuk kita kira risk tu Okay, okay, terima kasih Cik Farhan. Kita pun uh, dah tak ada soalan dah daripada audience. So saya uh, ucapkan terima kasih kepada Cik Farhan sebab kongsikan uh, apa knowledge pada hari ni eh, tentang futures. So pada saya rasa ramai ni yang still lagi nak tahu tentang future, masih lagi baru tentang future. So bagi saya untuk uh, malam ni punya session is uh, kira ada ilmu baru. Untuk kita punya participant. Okey kepada anda semua uh, untuk the next webinar in Madrid uh, topik adalah Fibonacci uh, tarikh adalah 17 Disember uh, 2020 dan time masa adalah pukul uh, 8.30 malam hingga pukul 10. Jadi sekiranya anda berminat untuk uh, masuk atau register ke Uh, topik uh, yang terakhir Kira uh, topik ni Kira topik penutup Webinar untuk Bursa pada tahun ni uh, Anda boleh screenshot uh, Registration uh, apa Link Dekat ada kat dalam Dekat skrin anda Saya bagi 5 minit ah, 5 minit pula 5 second Untuk anda screenshot dan register So bila anda Jangan lepaskan peluang sebab uh, Ini adalah webinar Yang terakhir So pada anda, saya memang pesan lah Jangan lepaskan peluang untuk tahu tentang Fibonacci Betul-betul <laughs> Okay, so selepas ni anda akan terima email daripada team kami Dan maybe saya punya team pun ada akan letak link dekat chat box Okay, pada anda yang Uh, jawab survey, okay, kami akan bagi email kepada anda. Anda kena jawab survey sebab kami akan pilih enam orang yang bertuah. Siapa yang jawab survey tu, kami akan pilih enam orang yang bertuah untuk mendapat uh, e-wallet touch and go yang bernilai RM50. Jadi kami uh, bagi um, email kepada anda dan anda diberi masa dalam masa uh, seminggu So seminggu untuk jawab survey dan selepas tu tim kami akan pilih enam orang yang bertuah. Uh, so jangan lepaskan peluang ni. Memang uh, bagi saya macam untuk dapat yang RM50 voucher, voucher ni hmm. Rugi lah kalau tak ambil <tuk> Rugi uh, Dengar macam RM50 tapi RM50 tu kita boleh guna banyak benda uh. Okay kita pun dah sampai kat hujung uh, webinar Terima kasih Cik Farhan dan terima kasih kepada anda semua kerana meluangkan masa pada malam ni. Okey, terima kasih semua uh, kerana join. Terima kasih LiveChamp dan Bursa Malaysia uh, sangat-sangat menghargai peluang yang diberikan. So, uh, mungkin uh, next year kita pun sebab saya selalu uh, follow juga untuk speaker-speaker uh, lain. So, sangat bagus dan bermanfaat, lah. so anda akan dapat banyak belajar daripada pergi kelas-kelas yang berbayar, so anda boleh mulakan dengan kelas-kelas yang free macam ni, so anda boleh tengok kat YouTube, kan? Live Champ punya channel, so anda boleh tengok balik video-video yang lepas. Yeah. Okay. Terima kasih. <laughs> okay, terima kasih uh, kepada semua. So uh, sekarang pun uh, kita still lagi dalam uh, apa? pandemik COVID-19 ni, so saya nak nasihatkan, memang anda pun dah selalu dengar dekat dalam berita, dekat dalam TV, radio semua selalu pesan, which is, uh, apa, kita kena jaga diri kita, jaga family kita, jaga community kita uh, untuk kita jauh daripada a uh, pandemik ni. So saya ingatkan untuk anda sentiasa follow SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Okay, okay sampai di sini hmm. saja sesi uh, webinar kita. Semoga kita jumpa lagi the next year. Boleh ya Cik Farhan kalau panjang <laughs> umur. <laughs> Insyaallah kalau di panjang umur boleh kita jumpa lagi. Terima kasih Nisa, terima kasih Shen dan semua, semua team yang terlibat. Uh, yeah. Selamat malam dan assalamualaikum. Okey, uh, okey selamat okay. malam dan assalamualaikum, jumpa lagi. Okey, bye. Terima kasih. Bye.